dan voucher ni dah ditolak, jadi pembayaran kita berjumlah RM0 lah. Buka URL the5.edu.my ataupun d2.5.edu.my, tekan enter, masukkan dengan ID D5 dan password D5 dan anda akan dibawa pada paparan inilah. Kemudian pergi kepada menu utama, bahagian bawah ini ada kota buku digital. So klik kota buku digital, anda akan dibawa kepada kota rasmi untuk e-voucher buku bandar ni, Kementerian Pendidikan Malaysia, yang diumumkan Perdana Menteri pada 30 Mei baru-baru ini. Kat sini adalah website rasmi yang ditunjukkan maklumat berkenaan dengan cara nak redeem ataupun e-voucher buku bandar ni Kementerian Pendidikan Malaysia. So tuan-tuan boleh baca dulu lah maklumat-maklumat yang kat sini, segala persoalan dan sebagainya. Jadi untuk pastikan tuan-tuan jelas, tuan-tuan baca dulu lah terma dan syarat ini. Ada pelbagai soalan untuk dijawab, untuk menerangkan, menjelaskan berkenaan dengan e-voucher buku bandar ni. Seterusnya bila dah ready, kita klik tebus. Jadi ini paparan dia untuk daftar yang akaun ini. Tuan-tuan perlu ada ID D5 dan juga password anak lah, ataupun anak jagaan dan sebagainya. Sebagai contoh, saya gunakan kaedah untuk pilih nama sekolah dulu, sebab biasa kat sini akan sesak lah, tak keluar. So saya type sebahagian saja. Saya type Kupang. Kita tunggu dia loading lah. Kalau tak keluar tu maksudnya server sedang sesak lah. Tuan-tuan kena cuba di waktu lain. Sekiranya tak keluar nama sekolah ni, tuan-tuan kena bersabarlah, sebab nama sekolah ni tak boleh di-type sebab ada dalam server. So kita kena pilih nama sekolah, type sebahagian dan pilih. Dah selesai, kita terus tekan daftar sekarang. Bila dah daftar, kita boleh terus masuklah nak semak sama ada ada nilai duit RM50 bagi sekolah rendah darjah 4 hingga 6 dan seterusnya RM100 bagi bermula daripada tingkatan 1 hingga tingkatan 5 lah. So kita tekan log masuk. Jadi ini rupa paparan setelah kita log masuk. Dekat sini ada jelas lah student voucher. Yang ini semua menu-menu untuk pesanan yang kita akan lakukan. Dan sekiranya ada rekod pembelian, tuan-tuan boleh lihat di sini lah. So untuk membeli, kita kena pergi ke paparan utama yang ini. Jadi ini paparan kedai buku online lah, untuk kita beli buku berdasarkan duit tadi lah. Kalau jika tuan-tuan lihat tadi, duit yang ada pada akaun tadi, voucher RM100 tu untuk sekolah menengah, sebab saya dah tukar akaun lain tadi. Masa kita register tadi, akaun murid sekolah rendah. Yang ini kita nak buat pembelian menggunakan akaun sekolah menengah lah. So perbezaannya sekolah rendah RM50, tahap darjah 4 hingga 6, seterusnya tahap tingkatan 1 hingga tingkatan 5 RM100. So kita boleh pilih buku macam kita beli biasa. Kita perlu cari buku yang kita kendaki lah. Sebagai contoh, kita boleh pilih kategori di sini, macam-macam jenis buku ada kategorinya, ataupun kita tengok buku yang terkini ataupun kategori buku terlaris, ataupun kita nak cari buku tertentu. Sebagai contoh, saya nak cari buku teknologi. Kita boleh tengok senarai buku yang telah kita filter by kategori tadi. Sebagai contoh, kalau jika kita nak beli yang buku ini, so kita just tekan masuk ke troli lah, maka dia akan ada senarai kat atas ni. Okay. Kalau kategori out of stock ni merupakan buku yang habis lah, mungkin buku ni popular jadi tak ada stock ni. So kita boleh nilaikan atau lihat buku yang ada di dalam senarai ini. Kita jumlahkan lah kalau boleh, tidak lebih voucher lah. Kalau lebih voucher, kita tengok nanti. Sebagai contoh, saya dah pilih dua buku ni, dia bernilai RM88. Kita kena ambil kira ada cost shipping juga. So jika dah selesai memilih buku, so kita tekan lihatlah, paparan troli dibuka, akan keluar senarai seperti inilah. Jadi total buku ini adalah RM88. Kita tak perlu masukkan kupon, kita bukan kategori kupon. Kita tekan butang seterusnya, teruskan pembayaran. Kalau jika kita nak ubah balik buku, kita boleh teruskan pembelian. Kita boleh delete balik, nilaikan balik
jumlah berdasarkan duit anda lah, ataupun voucher anda. So saya tekan teruskan. Bila kita tekan butang teruskan pembayaran, nanti dia akan minta kita setkan alamat lah. So tuan-tuan boleh setkan alamat seperti ini. Ini maklumat pembayaran, jumlah harga buku adalah RM88. Kita perlu pilih, sebab tu saya suruh tuan-tuan untuk pilih dulu shipping courier ni. Satu buku kita tengok berapa harganya, sebab kita kena ada bajet sikit untuk cost shipping lah, penghantaran. Dalam ni satu buku ni kos penghantaran ni RM6. Agak tengok, kita kena tengok lah. Kalau tak cukup nanti saya rasa ni pun RM6 juga ni. Tunggu sekejap. Jadi yang ni pun kos penghantaran RM6. So kita pilih yang ni. Jadi total saya ini RM100 lah. Yang penting kat sini kita nak guna voucher jika sekolah rendah RM50 lah. Dalam kes ni saya guna ID anak saya sekolah menengah. So saya klik macam ni, nanti dia akan tolak student voucher yang ni. So jumlah yang perlu bayar adalah kosong. Jadi bila kita semak bayaran kita, kita nak pembayaran ni, maka kita kena pastikan lah student voucher ni dah ditolak. Jadi pembayaran kita berjumlah RM0 lah. So kita bayar sekarang. Jadi kita semak kita punya invoice. Jadi total kita ni barangnya, kemudian kita boleh muat turun invoice kita yang ini, ataupun kalau kita nak print, kita boleh print. Dan lagi ni saya abaikan dulu. So kita boleh tengok dia punya status ni. Kita back kembali kepada paparan utama kita lah. Ni invoice ni, kita back. Kita pergi paparan ke muka ni, ataupun dashboard ni, untuk kita semak lah dia punya shipping, penghantaran sebagainya. Jadi kalau kita tengok dekat terma dan syarat ini, penghantaran dilakukan dalam tempoh 24 jam hingga 48 jam. Setelah pesanan dihantar, boleh buat semakan penjayakan ataupun shipping tracking tu pada status penghantaran di paparan dashboard anda.